ada satu-satu. Saya sayang Allah. Dua-dua sayang Rasulullah. Tiga-tiga sayang ibu bapa. Satu-dua-tiga sayang semuanya. Nah, boleh tak? Rasulullah kan pakai serban, tu buat macam tu. Tu buat macam ni. Satu-satu sayang Allah, dua-dua sayang Rasulullah, tiga-tiga sayang ibu ayah. Ibu ayah, ibu bapa ke tak kisahlah, ibu bapa ke. Nanti buat sayang. Sayang. Okey. Satu. Pandainya. Alhamdulillah, Amira betul.